Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa walaubiri sekalian. Saya mendapat banyaklah reaksi dari para wala cukai, undak-umdak, wadana-wadana wala sekalian yang dok kata, eh Papa Beri mana kau belajar? Bila peguam negara dah NFE kan kes Zahid Abidi, dia dah tak payah risau lagi dah. Dia dah tak perlu dibicarakan, dia sudah bebas dan lepas, dia dah tidak bersalah. Masalahnya, siapa yang ajar kau cakap macam tu? Eh ada presiden tau satu kes di NFA kan pada tahun 2015 lepas tu bila tukar kerajaan tukar pengurus negara kes buka balik lepas tu yang NFA terus jadi hukuman sampai berpuluh tahun penjara nak tahu tak kes apa? Kita intro dulu. La, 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 la. Sebab itu tuan-tuan dan sekalian, kalau anda nampaklah kan keadaan saya pada ketika ini, saya sebenarnya tengah berada di kedai makan. Saya nak makan sebenarnya. Sebab petang tadi saya terlibat dengan satu mesyuarat dengan NGO di mana masa mesyuarat itu pun tak sempat nak makan dan sebagainya lah kan. Dan sekarang ini pun jam tengah menunjukkan hampir-hampir waktu maghrib. Jadi kalau suara saya agak slow dan sebagainya, minta maaf lah ya. Sebab tak boleh nak kuat sangat. Nanti mengganggu orang lain yang tengah makan dekat kedai ini. Tapi meskipun saya nak makan tuan-tuan sekalian, saya tengah lapar sebagainya, saya tetap bersemangat nak berceritakan kepada anda tentang isu Zahid Hamidi ini khususnya reaksi-reaksi yang saya terima dari para warna ceplos-ceplos walanon-walanon yang dok tak puas hati dengan penjelasan-penjelasan saya berhubung dengan kes Zahid Hamidi ini. Terutamanya, bila saya kata yang kes Zahid ini cuma NFA tetapi tidak dibatalkan oleh mahkamah, kesnya masih ada dekat mahkamah. Jadi seandainya kalau kerajaan bertukar ataupun pegawai negara tiba-tiba saja nak buka balik kes ini sebagainya, maka ianya boleh dibicarakan balik semula pada titik ketika Zain itu tengah dibicarakan iaitu ketika membela diri. Sebab NFA ini ialah tindakan pasukan pendakwa raya, pejabat pegawai negara, bukannya keputusan mahkamah. Mahkamah tidak pernah pembebas dan melepaskan Zahid. Cumanya anda kata kalau Zahid dia tiba-tiba pula filekan akan ah, apa? Notis untuk penggugurkan kes ke apa-apa ke tiba mahkamah. Itu lain cerita. But until now, kes Zahid masih ada. Cuma sekarang ini NFA saja. Dalam arti kata lain, telur Zahid masih lagi dipegang oleh kerajaan madani. Tapi saya tahu, ramai wala non dan juga wala cukai saya tak puas hati. Dia kata, mana kau belajar Papa Beri? Kau bukan lawyer pun. Kau pala tahu. Kau ni orang bekam je. Eh, hey, kalau benda dah NFA, maknanya kes itu dah selesai. Zahid dah bebas. Tak payah risau lagi dah. Dia tak payah dipercarakan. Dia dah tak bersalah. Zahid pun kata, kebenaran akhir turun kap dan macam-macam lagi. Dia macam ni tuan-tuan dan sekalian. Saya nak cerita panjang-panjang pun tak guna juga. Cumanya saya nak bawa anda kepada satu rentetan sejarah. Pada 11 September 2015, Peguam negara pada ketika itu iaitu Tan Sri Muhammad Apandi Ali telah bertindak meng-NFA-kan siasatan ataupun kes SRC Don Wan MDB Najib Razak. Walaupun pada ketika itu kertas pendawaan, kertas penyiasatan minta maaf telah pun dilengkapkan oleh pihak penyiasat telah diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara untuk tujuan pendawaan dan sebagainya. Tetapi pada ketika itu Jabatan Peguam Negara memutuskan bahawa kes itu NFA, no further action. So tidak ada tindakan lanjut diambil maka kes itu pun terperam pada ketika itu dan benda ini diperakui oleh bekas Gubernur Bank Negara iaitu Zaiti Akhtar Aziz yang menjelaskan Jabatan Pengguna Negara pada 2015 itu telah bertindak meng-NFA kan kes Najib Razak itu tanpa sebarang alasan ataupun penjelasan yang konkret. Dia just NFA macam tu saja tuan-tuan Dapur sekalian. Tetapi, haa, -ha, Selepas UMNO Barisan Nasional dan juga Najib Razak kalah PRU yang ke-14 pada 2018, apa yang berlaku? Kerajaan Pakatan Harapan 1.0 telah menukar pegawai negara kepada Tommy Thomas dan kemudian dengan pegawai negara yang baru itulah kes tersebut telah dibuka kembali kemudiannya terus dibawa pergi ke pendawaan dan seterusnya kes minta apa jadi Najib dihukum penjara sampai 12 tahun untuk kes SRC dapat diskon sampai tinggal 6 tahun je dan kemudian baru-baru ini dihukum penjara lagi 15 tahun untuk kes 1MDB. So, nak ceritanya kat sini tuan-tuan sekalian, ringkas di video saya kan, malas sampai menjang sebab just nak menjelaskan kepada anda. Walaupun kes itu dikategorikan sebagai NFA, no further action oleh pegawai negara pada ketika itu, itu tidak bermaksud kes itu ditutup. Ianya cuma bermaksud kes itu tidak diteruskan lagi tindakannya untuk ketika ini, no further action. Maknanya sekarang ini pegawai negara dalam kes ini mungkin dia kata okeylah tak apalah aku tak nak teruskan lagi lah relax lu ke apa-apa ke itu hak dia sebab kuasa untuk mendakwa kuasa untuk menarik balik pendakwaan kuasa untuk meneruskan pendakwaan menghentikan pendakwaan ke apa-apa ke -apa, whatever semuanya terletak pada pegawai negara di bawah perkara 145 Perlembagaan Persekutuan itu yang prerogatif mereka so tak boleh nak buat apa dan dalam kes Zahid Hamidi ini Jabatan Pegawai Negara telah memutuskan DNFA tetapi kes itu dah prima facie bermaksud Zahid Hamidi pada ketika ini tengah membela diri. Tetapi oleh kerana Jabatan Bukan Negara dia telah menghentikan prosedur pada 2023 dan kemudian sekarang NFA maka kes itu kekal tergantung sebagai DNAA. Bermaksud tuan-tuan dan -tuan sekalian. Anda kata kalaulah Jabatan Bukan Negara akan datang tiba-tiba dia buat kepala dia buka balik kes Zahid ni maka kes ini akan diteruskan kembali pada saat ianya tengah berhenti sekarang iaitu Zahid tengah bela diri. Satu-satunya cara untuk Zahid ini lepas betul-betul dan tenang hati dua sahaja. Nombor satunya dia lawan sampai mahkamah bebas dan lepaskan Zahid. Itu nombor satu. Nombor duanya dia boleh filekan petition untuk menggugurkan kes ini atas dasar Jabatan peguam Negara tak mahu meneruskan kes. Tetapi yang kedua itu lebih likely lah untuk, untuk Zahid buat kan sebab yalah, pernah je kes-kes tertentu di mana Jabatan peguam Negara Pendawaan tak teruskan kes walaupun kes itu berat tapi bila file petition kes itu digugurkan. Banyak kali jadi. Jadi, apa pun saja boleh berlaku dalam tempoh setahun dua ini, Tuan-Tuan dan Sekalian. Tetapi saya yakin dan percaya, kes Zahid ini tidak akan digugurkan tetapi akan kekal NFA untuk sementara waktu ini. Sebab macam saya katakan tadi, Zahid masih lagi belum dilepaskan telurnya oleh pihak-pihak yang berkepentingan. Mereka masih lagi pegang Zahid. Anda kata kalau kes ini tiba-tiba dah bebasan lepas dan digugurkan, Zahid sudah tidak peningpala. Zahid tu dah tidak ada masalah untuk buat kepala gila dia ke apa-apa ke sebagai contohnya kan sebabkan oleh dia sudah tidak ada lagi dipegang telurnya oleh siapa jadi, yelah kita pun semua tahu yang kerajaan sekarang ini yang kerajaan memegang telur maka, yelah orang-orang seperti Zahid ni tidak boleh dibiarkan bebas dahulu mesti dipegang dahulu sehinggalah seboleh-boleh yang mereka boleh buat itu saja tuan-tuan sekalian, -tuan. tak tuduh apa-apa tetapi kita semua boleh nampak dengan mata kepala kita sendiri tentang apakah yang berlaku dalam politik tanah air ni secara asasnya tetapi sekadar untuk mengulangkan balik pada anda, jangan kata NFA itu bebas. Jangan kata NFA itu Zahid tak bersalah. Tidak. Najib Razak, NFA juga 2015, tapi bila tukar peguam, buka balik kes, habis semua. Terbabas tuan-tuan dos klan. So, Zahid pun ada menggembunga jadi macam tu juga. Maka dengan ini saya harap sangat-sangat para wala non jaga wala cukai, tolong jangan bawa naratif sesat. Penat aku nak mengajar masyarakat masalahnya kan. Anda kata kalau anda tak faham, tak apa. Pergi tanya peguam. Ramai peguam dekat luar sana yang boleh anda tolong tanyakan. Tetapi anda kata kalau anda masih lagi hendak berkeras, masih lagi hendak berdegil kono-kononya, eh Papa Beri mana ada Zahid dah lepas, Zahid dah tak bersalah sebagainya. Hah? Suka hati Naga pun kita lawan, ini kan pula cecak mengkarung. Ini Malaysia lah Nas. Perdana Menteri pun boleh masuk penjara.